singgah dekat perkampungan Melayu Katanning, playground untuk orang dewasa lah. Untuk semua tahap umur boleh main. Tahan-tahan kaki ni. Kau tengok tu. Kaki eh. Kau main bosa lagi dah. Tak ada apa-apa gosok. Taman Botanik. Pening bai. Pening, aku lagi pening tadi. Pening bai, pening bai. Pening bai. Woo. Tak naik tu. Ah betul lah dia. This is the right place for you. This is the right place for me. This is the right place for dreams. This is the right place to be. Baca budak-budak. Place for me. Yeah, yeah. This is the right place for dreams. This is the right place to be. To be alive. To be free. Kembali ke nama budak-budak. Ada yang open, ada yang open. Geng-geng tua. Geng-geng tua kembali ke taman. Bukan remaja dah ni. Nama budak-budak. Damn, coy! Jangan tu shock, oh kalau sorry. Saya dah, alhamdulillah. Aduh, rugi ya. Aku nak main kereta api ni mana? Api Hawat. Api Hawat.